Pak Yu, men. Die. You are dead. Monkey man. Oh. You need to call that fire. Give me the no zombie ah. Boy, so many now. Run. Let me take a car for care people. We like to care people. We see we. Datang rumah. Let go to my friend house. Ah, die monkey, die. So many zombie. Wow. So many zombie. In hutan. Dikitnya zombie. Bah, I die. Patutlah kau datang rumah aku. Right, opa to my car for play MM. Zombie. Dia zombie? Ooh. Zombie king. Bah, zombie follow me. One. What that? Oh, that a monyet. Zombie. Zombie in my house. Ah, zombie. Zombie coming to my house. Oh no. What the? Fuck, man. Fuck, man. I need to find my car back. Nah, this is my car. Bye, zombie. Bye. Let's go to my baby. What the zombie? What the? Don't zombie. Apocalypse. Mati. Buh. Oh my god. Don't follow me. Buah, Michael. What? Awek, kita kusak.
Tengok ni. Tengok ni. Look, my car. Like that. Tayar menaik. But my car can't take anymore. This is danger. Danger, Spider-Man. I believe I can be Spider-Man. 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 Let's go to the bacon house and robot house. But another people. Another people. Another zombie. Ah! One. Another people. Another zombie. Follow out. Ah! Da. Buah! One. Alamak. Die. Hali teki. Mampus kau. Oh my god. Dai. Oi, buka. Apa up? BFBI. Belum. Hutang, zombie hutang. Kita aku rosak. Aku bawa dia sampai dari tadi. Kenapa aku zombie, guys? Zombie nenek-nenek. A monyet. No zombie anymore. Yeah. Monyet. Zombie monkey. Blue Moon, ada ke Blue Moon nanti? Ya, saya ada banyak zombie. Nego, nak buat apa dah datang rumah aku? Adalah, awi dah nak malam. Okey, jom aku pergi sini. Eh. Apa? Ya, ayah bukannya awi. Bukan ni. Gebang buat buka kereta. Biar kita aku boleh ngehir balik. Kalau nak ngehir kereta, kena buka. Okey dah. Jaja. Bye.